Monsieur. Monsieur. Okay. Ready? Monsieur. Monsieur, monsieur, monsieur. Tata, tata, monsieur. Come, come. Don't you wanna? Eh. No. Okay? No. Good boy. Good girl. Oh, girl? Good girl, yeah. Good girl, hello. Tata. Mukanya tirit masker ya. Masuk. Sakit loh nanti korak lo lagi. Kita ya tak. Tata. Tata. Hani. Hani. Nah Hani. Hello. Hani. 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 Good girl. Ocean, ocean, di mana? Wow, terbang tinggi, yay! Cerita terbang tinggi, yay! Yay, terbang tinggi, yay! Ayo terbang, woo! Come, boleh. Hai lah. We are lesbian. Oh, again, okay. Let's kiss. Kiss me.
Aku agak tak kiri ya. Ambil pun lagi. Tetap. No, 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 no. Tetap. Tetap. Ini video apa foto mbak Ami? Video. Kan ya? Iya. Aduh, nak melaku-melaku. Mission. Kau dibisiki sesuatu aku. Merinding lu yakin. Iya, gini. Oh, no. Sumpah. Seno isi. Merindingnya mami. Oh. Kembali sih.